Kebanyakan kes-kes kita dengan orang kena sengat dengan ular, kena sengat dengan laba-laba. Kebanyakannya kes-kes ni datang daripada negara-negara yang panas ataupun tropical country. Kenapa? Itu persoalan dia. Sebelum kita nak jawab soalan tu, kena pandai dulu kita bezakan antara venomous dengan poisonous. Poisonous ni ialah haiwan yang kita makan baru kita kena racun. Kalau venomous ni, dia yang sengaja gigit kita untuk racunkan kita. So tak ada ke haiwan venomous dekat negara sejuk? Jawapan dia ada je. Contohnya macam dekat Eropah, ada spesies ular kapak ni ada dekat kawasan sejuk. Jadi kalau kita nak katakan semua haiwan yang venomous ni ada dekat kawasan panas dan tropical, tak. Teori yang pertama ialah ada saintis cakap kenapa kawasan panas ni ada banyak haiwan berbisa ialah disebabkan untuk formation ataupun pembentukan bisa ataupun venom diorang. Kita belajar chemistry form 4 dulu. The rate of chemical reaction bergantung pada 4 benda. Salah satu daripadanya ialah temperature. So the higher the temperature, the more rate of reaction of the chemical can be achieved. Maksudnya lagi tinggi temperature, lagi cepatlah rate of reaction tu. So bila lagi cepat rate of reaction tu, lagi cepatlah formation of venom dalam badan diorang. Pada masa sama, saintis juga nak sangkal benda ni sebab sesetengah haiwan ataupun sesetengah ular, kalau diorang punya temperature sekeliling ni naik sebanyak 10 degree, dia akan double the rate of formation untuk buat diorang punya bisa. Dan ular tak mempunyai kantung yang cukup banyak untuk penuhi double the reaction tadi. So macam walaupun banyak sangat bisa yang diorang buat, tapi kantung untuk diorang tampung bisa tu hanya cukup untuk amount yang tertentu saja. Nombor 2, kebanyakan haiwan-haiwan yang berbisa ni diorang ni ectoderm ataupun berdarah sejuk. Apa maksud ectoderm? Ecto ialah luar, derm ialah thermal ataupun haba. Maksudnya kalau dia nak aktifkan metabolisme badan diorang, diorang perlukan haba daripada luar. So benda ni kena bekerjasama dengan berbisa diorang, sebab kalau diorang nak tangkap haiwan dan nak pastikan diorang dapat patuk haiwan sebagai mangsa diorang, diorang perlu chargekan metabolisme badan diorang daripada haba sekeliling diorang. Imagine lah kalau haiwan yang berbisa ni duduk kat kawasan sejuk, metabolisme diorang tak fire up, susahlah juga diorang nak bekerjasama dengan bisa diorang untuk tangkap mangsa diorang, susahlah untuk diorang dapatkan makanan. Teori nombor 3 ialah geographical history. Apa maksud kat sini? Okay, kononnya kalau lah kita nak kata Australia tu ialah tempat yang panas dan kat situ ada banyak haiwan berbisa. Kalau korang nak tahu, berbilion-bilion tahun dahulu Australia tak ada ular tau. Antilah ada satu hari, sea snake ni daripada Asia datang dan travel ke Australia. So bila sea snake ni duduk dah lama sangat dekat Australia, diorang start to evolve, diorang start untuk bergerak semakin ke selatan Australia. Dan kalau korang nak tahu juga, kebanyakan yang berbisa dekat Australia ni yang duduk dekat kawasan Saudi, dekat kawasan selatan Australia, yang dekat kawasan utara, yang kawasan panas-panas Australia ni, kebanyakannya boleh jumpa yang tak berbisa lebih banyak daripada yang berbisa. Jadi kalau kita nak kata sebabkan panas banyaknya haiwan berbisa ni, tak boleh nak pakai pukul rata semua. Contohnya dekat Jamaica dengan Hawaii sebenarnya tak ada pun ular. Lagilah macam mana tu, sedangkan Hawaii dengan Jamaica ni kita tahu kawasan yang panas. Sebenarnya ada banyak lagi teori saintis untuk menjawab persoalan adakah betul haiwan-haiwan berbisa ni ada dekat kawasan panas. Untuk kesimpulan pada persoalan ni, ada satu kata-kata saintis lah. Dia kata macam ni, semua haiwan berbisa ada dekat kawasan panas, tetapi tak semua kawasan panas ada haiwan berbisa.